Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'a Sedangkan jemaah sekalian, tuan-tuan dan -tuan perempuan, -tuan, rahimani wa rahimukumullah Kita teruskan insyaAllah uh, tafsiran Tadabur Surah Al-Infitar Yang mana Surah Al-Infitar ini surah yang tujuannya Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita, memberitahu kepada kita tentang kedahsyatan uh, hari pembalasan aman. Jadi pagi ini kita akan baca ayat yang kelima sehingga ayat yang ke sembilan. Namun sebelum itu kita ingatkan kembali empat ayat yang pertama yang telah kita selesai Uh, bincangkan pada hari yang sebelumnya, kita dapat mengetahui ada dua kejadian yang berlaku yang dikaitkan dengan di langit iaitu ayat 1 dan 2 iaitu langit terbelah, bintang-bintang akan berjatuh bertaburan dan ayat nombor tiga dan ayat 4 ada dua kejadian yang ada kaitan di bumi iaitu Allah Ta'ala akan memanaskan uh, segala lautan dan akan berlakunya kubur dibongkarkan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka seterusnya, iaitu pada ayat yang kelima, Allah menerangkan apakah kejadian yang akan berlaku selepas kubur-kubur itu dibongkarkan. Jadi kita baca ayat yang kelima. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alimant nafs Summa qaddamat wa akhtarat okay, terjemahan ayat Alimat nafsun Maka setiap jiwa Jiwa di sini merujuk kepada semua manusia. Alimat. Akan mengetahui. Mengetahui apa? Ma qaddamat. Apa yang telah dia kedepankan. Yang telah dia lakukan. Wa akharat. Dan apa yang telah diakhirkan. Ataupun apa yang telah ditinggalkan. Jadi ayat yang kelima ini telah berlakunya perbedaan tafsiran di kalangan para ulama tafsir. Bezanya di mana? Ketika mana bincang kalimah qaddamat dengan wa akhara. Kalimah qaddamat iaitu dikaitkan dengan mendahulukan, mengkedepankan, akhirat mengakhirkan. Nah, jadi apa sebenarnya qaddamat wa akhirat? Saya nukilkan uh, pendapat ulasan yang dikemukakan oleh Al-Imam Muttabari. Al-Imam Muttabari ini dalam tafsir beliau iaitu tafsir Jami' al-Bayan menerangkan pendapat pertama kata Qaddamat wa adalah merujuk kepada amal salih yang waktu hari kiamat itu dia akan tahu. Manusia itu akan tahu. Apa amal salih yang dia pernah buat yang amal salih tu nanti ia akan bagi manfaat kepada dia. Dia akan tahu amal salih mana yang akan boleh tolong dia dan dia juga akan dapat mengetahui apakah amal-amal soleh yang pernah masa dia dah mati amal soleh dia buat itu orang tiru orang ikut jadi pahalanya berjalan walaupun dia dah mati jadi ini pendapat pertama maknanya pendapat pertama ni dia menjurus kepada dia akan tahu semua pahala-pahala amal soleh dia. Sama ada dia buat waktu dia hidup ataupun pahala tu masih dapat walaupun dia dah mati iaitu orang meniru mengikut amal yang dia buat. Ini pendapat pertama. Pendapat pertama ni pendapat yang dikemukakan oleh seorang tabiin namanya Muhammad bin Ka'ab al-Qurzi. Pendapat kedua kata, ayat tadi itu merujuk kepada setiap manusia, dia akan tahu apa kewajiban yang Allah wajibkan dia buat, yang telah dia buat, dan dia akan tahu apa kewajiban yang telah dia abaikan. Ayat ini pendapat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma pendapat Ikrama Qatadah dan Ibnu Zaid. Kenapa kita perlu dapatkan pendapat ni? Sebab ini adalah ayat Quran. Yang paling tahu Allah lah. Lepas tu Rasul. Kemudian sahabat. Sahabat. Kemudian tak? Tabi'in. Okay. Pendapat ketiga kata. Maqaddaman wa akhorat ni sebenarnya adalah manusia itu dia akan tahu dia buat baik apa, apa jahat yang dia dah buat, apa jua kebaikan yang dia tak buat, dan apa kejahatan yang dia tak buat. Ini adalah pendapat Ibrahim At-Taymi. Jadi ada tiga pendapat. Okay. Al-Imam Muqtadari, dia lebih memilih pendapat yang pertama lah. Tetapi, kita boleh merujuk kepada ketiga-tiga pendapat ini. Jadi, kita kuatkan ayat kelima ini dengan kita rujuk surah Ali Imran. Ayat nombor 30. Yang mana Allah mengatakan pada muka surat 54. Yawma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhbara wa ma'amilat min su. Ha, yang ayat ni, seperti mana tafsiran ayat, tafsiran ketiga tadi. Allah kata pada hari itu, setiap seorang akan ketahui apa yang telah dia kerjakan. Sama ada dia pernah buat yang baik, Ataupun dia pernah buat yang jahat. Dia akan tahu semua. Nah, ini seperti mana pendapat ke tiga. Kita pernah bincang maklumat yang sama. Seperti mana dalam surah At-Takwir. Ayat nombor 14. Alimat nafsum ma Okay. Habis ayat nombor 5. Setakat ni moga-moga tuan-tuan jelas ya. Perbincangan ayat yang kelima. Ayat yang keenam dia dah bincang perkara lain tapi ada kaitan. Cuma sebelum kita pergi kepada ayat yang keenam kita gunakan kembali ayat yang kita pernah belajar dalam surah Taqwil. Iaitu apa? Macam mana nanti semua manusia, dia nak tahu apa yang pernah dia buat, apa yang pernah dia tak buat. Apa amal yang boleh tolong dia? Apa pahala dia? Maka caranya telah diterangkan oleh Allah. Iaitu pada ayat nombor 10. Surah At-Takwir. Buku surat 586. Tetapi masih ingat lagi surah at-takwir Allah ada cerita 12 kejadian ia akan berlaku semasa tiupan sakakala yang pertama ada 6 selepas tiupan sakakala yang kedua ada 6 lagi kejadian jadi pada ayat nombor 10 iaitu kejadian nombor 9 dalam surah at-takwir Allah mengatakan wa idhas suhuf nusyrat dan apabila suhuf iaitu catatan-catatan amal dibentangkan ha, inilah jawapan kepada macam mana jiwa-jiwa manusia dia nak tahu amal apa dia pernah buat jawapan dia nanti dia akan tahu apabila catatan amalnya dibentang dibentangkan dibentangkan bagaimana kita boleh rujuk dalam surah al-isra ayat 13 dan ayat no. 14 Allah mengatakan wa nukhrij lahu yawma qiyamati kitaban yalqahu man Allah kata nanti kami akan datangkan kitab amalan dia yang dia dapati sudah terbuka. Dah dibuka dah. Dibawa di hadapan Allah untuk dihisab. Buku amalnya sudah dibuka dah. Siap-siap dibuka. Kalau dah dibuka, siapa nak baca? Siapa nak kira? Adakah ada uh, malaikat dia akan bacakan? Okey, awak pada umur sekian dan sekian di tempat sekian dan sekian telah buat apa? Ha, nak tahu jawapannya, kita rujuk pada ayat nombor 14, surah Al-Isra. Ada Allah bagi jawapan. Allah kata apa? Iqra kitabaka. Bacalah kitab amalmu. Rupa-rupanya, kita yang akan baca sendiri. Muka surat ni pernah buat apa, muka surat ni dibaca semua. Bahasa apa? Wallahu ala. Yang pasti boleh ba boleh baca. Jadi Allah Taala kata apa? Kafa binafsikal nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Allah kata, cukuplah engkau sendiri yang akan tahu. Engkau sendiri yang boleh kira berapa banyak amal-amal yang kau buat. Nah, ini adalah jawapan kepada ayat nombor lima tadi. Macam mana dia boleh tahu maqaddamat wa akhar. Setiap pada kita akan lalui peristiwa-peristiwa ini. Jadi kalau kita tak nak terkejut mendapati banyak halaman-halaman dalam buku amal itu adalah dosa, maka cepat-cepat masa umur masih ada ini, kita tutup dia dengan istighfar. Semoga buku surat-buku surat yang ada kejahatan itu Allah tutup dengan istighfar. Sebab maksud istighfar adalah menutup. Dan Allah juga boleh padamkan. Dengan tahu terubat. Baik, kita lanjutkan ayat nombor 6. Ayat nombor 6 ni, Allah Ta'ala membuat kecaman kepada manusia yang tak nak memikirkan akhirat. Dia tak percaya ke hari akhirat. Sampai dia jadi kafir. Kenapa? Ha, itu yang Allah menyatakan pada ayat yang ke-6. Kita baca ayatnya. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi al karim Terjemahannya, wahai manusia, apakah sebab yang telah memperdayakan engkau terhadap Tuhanmu yang maha mulia? Allah kata, Tuhan kau itu maha mulia. Macam-macam Tuhan telah kuniakan. Kenapa engkau telah terpedaya? Terpedaya tu maksudnya apa? Kata Al-Imamu Ibn Kathir, engkau terpedaya dengan engkau sanggup, engkau berani lawan dia, buat maksiat kepada dia, dan engkau sanggup membalas segala nikmat itu dengan melakukan sesuatu yang tak layak engkau buat. Kata Al-Imamu Tabari pula, Menukilkan kata-kata Qatadah -kata, Tabi'in dia kata Apakah di antara punca manusia itu Berani lawan Tuhan dia Buat maksiat Qatadah mengatakan Sesuatu yang telah mempedayakan orang itu adalah Syaitan Dia kata Jelas eh? Okey Kemudian kita lanjutkan Pada ayat nombor tujuh Nombor tujuh ni adalah jawapan kepada tak sepatutnya kamu menjadi kafir. Faham tak? Ayat nombor tujuh, nombor lapan adalah jawapan kepada itulah sebenarnya bukti bahawa kamu kena beriman. Kamu tak boleh tak percaya adik akhirat. Mari kita baca ayat nombor tujuh. Al-Ladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak Okay, terjemahan ayat Yang Tuhan yang telah menciptakan Okay, yang telah menciptakan kamu dan mengatur kejadianmu serta menjadikan sepadan dengan kekuatannya. Maknanya Tuhan nak kata apa? Tuhan nak kata yang kau kufur tu sepatutnya kau beriman kepada Tuhan tu Tuhan tu lah yang jadikan kamu yang telah mengaturkan tubuh badan kamu, tangan kamu, kaki kamu, anggota tubuh badan kamu, sampai kamu menjadi manusia yang sempurna. Okey. Ayat ini, pernah kita bincangkan juga, uh, maksudnya, sewaktu kita bincang dalam surah Al-A'la. Ingat lagi tak ayat nombor dua? Buku surah 5, 9, 9, 9, Ya Allah mengatakan, Al-Ladhi khalaqa fasawwa sama lah macam tadi itu khalaqaka fasawwaka sama macam allazi khalaqa fasawwa jelas jadi bukti yang paling terang yang paling nampak pada kejadian manusia itu itulah bukti yang menunjukkan Allah tu berkuasa ha, kenapa nak kenapa tak percaya tentang hari dihidupkan kembali. Okey, kemudian mari kita gunakan rujuk suratul kahfi ayat 37. Buku surat 298 yang ayat ini pernah digunakan oleh seorang kawan, dia tegur kawan dia yang kafir. Tapi dia guna alasan apa? Dia kata kepada kawan dia, Akafarta billadhi khalaqaka min turabin summa nutfatin summa sawaka rajula. Nama tak perkataan sawaka. Macam tadi tu. Fasawaka. Dia kata dekat kawan dia yang pemilik dua kebun anggur tu yang telah menjadi kufur tu. Dia kata patut ke engkau kufur kepada Allah. Sedangkan Allah tu yang ciptakan kau dari tanah. Daripada air mani. Kemudian dia bentuk engkau menjadi seorang lelaki yang sempurna. Ha, inilah yang dibincangkan pada ayat nombor tujuh tadi. Okay, kita sambung dari ayat nombor lapan. Ayat nombor lapan adalah bukti pada rupa bentuk kejadian manusia. Rupa bentuk dia. Terutama pada muka-muka dia ke. Ha, okay, kita tengok ayat nombor lapan fi ayyi suratin ma syaa rakkaban Dalam apa-apa bentuk yang dikehendakinya, dia menyusun kejadianmu. Ha, maksudnya, pada rupa, pada apa-apa bentuk Tuhan tu yang ciptakan. Okey, apa makna sawaka uh, rupa bentuk ni? Imam Mujahid mengatakan Allah boleh jadikan manusia ni dalam bentuk siapa pun. Nak jadi rupa bapaknya ke, nak jadi ikut muka macam mak ke, maknya ke, pak cik dia ke, mak saudara dia ke, semua Allah boleh, Allah boleh jadikan. Ikramah mengatakan Bahkan Allah ni, dia boleh berkehendak kalau dia nak jadikan manusia rupa bentuk haiwan pun boleh. Nak jadi macam kera pun boleh, khilir pun boleh, kata ikramah. Baik, tuan-tuan, kita tutup perbincangan tentang rupa bentuk ni. Bila Allah rupa bentukkan kita ni, jawapannya semasa kita berada di dalam rahim lagi. Rahim ibu tu ini jawapannya dalam surah Ali Imran ayat nombor 6. Allah kata huwal ladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Dialah yang membentuk kamu dalam rahim sebagaimana yang Allah kehendaki. Kenapa Allah boleh membentuk rupa manusia, tubuh badan berlain-lain keadaan? Jawapannya ada dalam surah al ayat nombor 29 muka surat 548 kerana Allah memiliki nama dan sifat apa? Huwallahu Allahul khaliq Al-Bari Al-Musawwir. Nampak tak nama Allah Al-Musawwir? Dialah Allah yang menciptakan seluruh makhluk yang mengadakan yang membentuk rupa. Nah, jadi kerana Allah ini adalah yang memben, maha membentuk rupa, maka Allah berkehendak untuk jadikan apa pun bentuk manusia. Jadi itulah bukti kepada Allah itu maha berkuasa. Okay, jadi kita akan bincang ayat nombor 9, tapi pada hari yang berikutnya, tetap-tetap perempuan. Sebab ini pun dah terlebih 2 minit 40 saat. Mohon dihalalkan. Esok kita potong 2 minit ini. Aku luka lihada wa astagfirullahal azim wa bila taufir hidayah warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika syaitu ala ila anta wa atubu Sallallahu alaihi. warahmatullahi wabarakatuh.